kita ada lagi satu soalan. Assalamualaikum ustaz, boleh tak ustaz uh, ulas sikit tentang hmm tarikat Naqsyabandi yang tengah diperkatakan hari ini. Hmm. Ini mungkin tadi sebab saya ada sentuh sikit pasal isu-isu zikir ni. Baik. Untuk nak jawab a uh, dekat sini mungkin saya tak berhasratlah untuk nak ulas secara panjang lebar. Tapi sebagai sedikit penjelasan kepada yang bertanya dan juga kepada para pendengar semua, uh, Naqshbandi ni sebab uh, saya adalah sikit pengalaman dengan Tarikat Naqshbandi masa saya kecil-kecil dulu kan ada family-family yang terlibat dalam uh, Tarikat Naqshbandi saya pun pernah join, ada ada buku-buku dia lah buku-buku uh, dia yang macam-macam lah. Jadi, Naqshbandi ni Alhamdulillah Allah, Allah telah menyelamatkan uh, saya lah kan eh, alhamdulillah Allah telah kembalikan kita untuk nak kita kembali ke arah sunnah ke arah yang yang lebih hampir uh, insyaallah dengan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik uh, Naqsyabandi sebenarnya satu tarikat sufi yang dinisbahkan kepada seorang lelaki. Uh, asas dia pengasas lah yang uh, nama dia Muhammad ataupun Syekh Muhammad Bahauddin. Dia merupakan Syah Naqsyabandi dia lebih kurang lahir pada tahun 700 lebih lah, 717 macam tu dan wafat hampir tahun 800, sekitar 791 hijrah. Jadi Naqshaban ni dia satu istilah Parsi yang asal daripada dua perkataan. Salah satunya Arab iaitu Naqsh. Naqsh ni maksud dia ukiran dan yang perkataan kuda band. Band ni berasal daripada kalimah Parsi. So digabungkan jadi Naqshaban. Kononnya, dia ini nak usaha untuk nak ukir kecintaan kepada Allah dalam hati-hati lemah lah. Dengan zikir-zikir yang berterusan. Um, ada proses-proses macam suluk. Amalan-amalan tertentu. Uh, walaupun sebenarnya jenama Naqshabani ni... Mungkin taklah begitu sinonim dengan pengasasnya Syekh Bahauddin ni masa dia hidup dulu. Dan masa tu pun tarikat dia taklah begitu dikenali dengan nama ni. Uh, tapi itulah. Uh, kebiasaannya tarikat-tarikat macam ni... Tak stabil lah. Ubah-ubah prinsip dia. Kaedah-kaedah dia ikutlah ketua mereka. Tapi... Uh, ada juga yang nak kata kononnya uh, Rasulullah letak tangannya uh, masa bertemu kononnya Syekh Bahauddin ni bertemu dengan Nabi SAW kononnya Rasulullah ni letak tangan atas tangan Syekh Bahauddin sampai menusuk terukir dalam hati dia uh, itu antara cerita-cerita kenapa dikenali tarekat dia sebagai tarekat Naqsh Syaban dan usul tarikat ni sebenarnya Uh, yang nakshaban ini pun kalau kita tengok bercampur bau juga lah dengan elemen-elemen Parsi. Uh, then orang-orang yang terpengaruh dengan kefalsafahan daripada Bukhara ataupun uh, Tashkan, dia mix-mixkan elemen Parsi ini dengan elemen-elemen Islamik. Sebab tu kalau kita kalau kita tengok lah, even buku-buku nakshaban kita tengok ajaran-ajaran nakshaban sendiri pun sekali kita akan Jumpa macam-macam istilah-istilah Parsi yang digunakan dalam Elemen-elemen tarikat ni, contoh uh, Dia ada satu yang dinamakan Sebagai hushdadam uh, Yang maksudnya uh, Dia menjaga kita daripada ghaflah Ghaflah ni kelalaian Contohnya dia ada lagi Nazar uh, berkadam Maksudnya bila kita berjalan ni proses latihan dia lah Kita berjalan melihat kaki ketika kita Maksudnya kita tengok kaki kita masa kita berjalan Bashkab uh, apa nama Baskasht. yang mana maksud dia macam Tuhanku engkau lah tujuanku dan keredaanmu lah merupakan keinginanku dan lain-lain lah nah, di banyak elemen-elemen Parsi lah pengaruh daripada situ dan kalau kita tengok pada kepada usul ataupun prinsip tarikat Naqsyaban ni sebenarnya pun banyak yang kita kata se-fashion ataupun seakan sama dengan beberapa tarikat yang lain. Campur adalah macam-macam bidahnya, campur syiriknya, elemen-elemen wahdatul wujudnya. Dan uh, dari sudut syekh pun ada kuasa khas dalam pentadbiran alam, al-kaun uh, dan lain-lain. Yang jelas nampak ada elemen yang over extreme dalam ilmu kesufian dan banyak yang uh, memang kita boleh katakan terkeluarlah daripada landasan al-Quran dan as-Sunnah. Al Walaupun pengikutnya mungkin akan kata demo ni tak keluar daripada fahaman ahli sunnah wal jamaah. Tapi apa yang pasti idea tarikat sebegini tak wujud pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun para sahabat baginda radhiyallahu anhum ajma'in. Tapi demo pun dok dakwa pengasas sebenarnya adalah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Itu pun dok guna hadis palsu yang hadis palsu contoh ada disebutkan oleh Imam Ibn Jauzi dalam kitab al-Mawdu'at. Kononnya Allah tak curahkan kan ni Nabi kata Allah tak curahkan dalam dada ku apa pun melainkan dicurahkan juga dalam dada Abu Bakar. Gunakan hadis tu nak kata sebenarnya idea uh, asal tarikat ni adalah daripada daripada Abu Bakar sampai duk buat cerita-cerita palsu kononnya ada syekh-syekh mereka yang mimpi Abu Bakar ni guna zikir nafas ala Naqsyabandi sampai ada satu keluar bau khas Then uh, sebenarnya macam-macam apa macam-macam tarikat kalau kita tengok masing-masing duk, duk main nama-nama sahabat konon-konon daripada, daripada asal daripada sahabat daripada Ali radhiyallahu an daripada Salman al-Farisi radhiyallahu an lain-lain dan lain -lain. And tapi tak ada satu pun yang boleh menyabitkan pembuktian Uh, sanat mereka itu daripada sahabat-sahabat ini sebagaimana yang kita boleh semak daripada hadis-hadis uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi mereka ni sebenarnya akan gunakan apa nama kononnya dia akan menerusi ilmu-ilmu yang bit partin contohnya uh, kasyf uh, pasal ilham lain-lain kan macam mana nabi kononnya kata nabi dapat ilmu daripada wahyu macam tu juga tok-tok syekh mereka ni dapat ilmu daripada ilham, langsung daripada Allah, so uh, dia adalah dia punya proses-proses dia kan And so antaranya, ada juga proses yang namanya sebagai asid As diqiyah kononnya, daripada jalan Abu Bakar turun sampai ke uh, Syekh mereka, Taifur al-Bistami, kemudian Fasa Taifuriyah turun ke uh, Khawajah, dan turun kepada Bahauddin Naqsyaban, kemudian sampai kepada Ubaidah, uh, Ubaidullah uh, Ahrar sampailah kepada Khalid Naqshaban yang fasa itu masih dikenali sebagai Khalidiyah and so on gitulah. And Naqshabandiyah ni pun dia cantas juga tarikat-tarikat yang lain. Dan Sheikh Bahauddin sendiri pun dinukil pernah kata siapa yang berpaling daripada tarikat kita agama dia dalam bahaya. Dan apa nama pemulaan Uh, tarikat Naqsyaban Gaterik Merupakan pengakhiran kepada Tarikat-tarikat yang lain Macam-macam lah Kalau kata kita nak cerita Tentang tarikat ni Tapi Antara akidah pelik-pelik mereka ni uh, Kononnya Kaabah uh, Dan Hajar Aswad Ada tawaf Nak ambil berkat Dan berguru lagi Dengan wali-wali mereka Macam Ibn Arabi And Boleh tengok contohnya Dalam kitab uh, Misalnya Jami' Karamatil Awliya Tulisan uh, Yusuf Al-Nabhani uh, Belum lagi Bak guru murid yang mereka memang nak bina satu ketaksuban yang tinggi. Maka timbullah kata-kata macam siapa yang tak ada guru, maka guru dia adalah syaitan. Maka bila mana gurunya syaitan? Ha, apa lagi? Dia boleh jadi kufur lah. Sampailah dia berguru dengan guru yang ada akhlakur rahman. Ini kata mereka. Jadi akidah-akidah seperti inilah yang menjadi batu asas macam agama-agama Kristian -agama yang mula terjebak dalam lembah kesyirikan dalam isu Nabi Isa alaihi salam kan nak uh, sampai dia kata nak sampai kepada Allah mesti melalui wasilah syekh yang bercampur-campur dengan elemen pengijatbah uh, ilahiyah satu tarikan ilahi belum lagi bab peng, uh, kata pengagungan kubur yang jelas-jelas bertentangan dengan syarak bab-bab khurafat wali-wali demo yang macam-macamlah dan boleh baca banyaklah kajian yang dah tulis. Okay. Isu uh, tarikat Naqsyabandiyah Aliyah yang sedang hangat dikata. Sebab sebenarnya ada macam-macam versi lah. Cabang ajaran Naqsyabandiyah pun ada macam-macam. Dan -macam. ada macam uh, di Selangor pun ada fatuakan Naqsyabandiyah Khalidiyah yang telah difatwakan sesat. Ada yang Naqsyabandiyah Qadiriyah macam-macam lagi lah. But tarikat Naqsyabandiyah uh, Aliyah ni daripada pimpinan Syekh Nazim Al-Haqqani. Ini sebenarnya dah dibincangkan oleh Muzakarah Fatwa Kebangsaan pada tahun 2000 lagi. Dan dah putuskan tarikat ini menyeleweng daripada ajaran Islam dan bertentangan daripada dengan aqidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Tak boleh diamalkan. Even fatwa wilayah persekutuan pun dah digazetkan, dah diwartakan pada tahun 2002. Anak kata silap apa, nak proses, nak warta satu-satu fatwa ni, ada pendetilan dia, ada proses dia. Dan kita dalam AJK contohnya fatwa wilayah yang ada juga sebab terlibat dalam sebahagian proses fatwa yang diwartakan it's not easy tersilap begitu tak bahkan telah diambil kira macam-macam sudut kan tapi tak tahulah tu -tut tak tu tak mana pula tiba-tiba ada yang nak kata boleh pula amalkan yang tak bercanggah dengan fahaman ahli sunnah tanpa pula nak jelaskan secara teliti, teliti kan apa benda fahaman ahli sunnah yang tak bercanggah tu kita memang tahulah ada usaha-usaha lah nak cuba nak, nak apa nama dengan push daripada beberapa pihak yang cuba nak halalkan balik tarikat ni tapi mengejutkanlah kenyataan yang tiba-tiba berbangkit hari ini ataupun semalam yang jelas boleh kelirukan lagi masyarakat kan apatah lagi selepas uh, tarikat ini yang telah difatwakan sesat apa pun senang je kalau kita nak tengok ciri-ciri tarekat yang menyimpang Ini mesti ada cerita-cerita pelik khurafat tahyul yang berkaitan dengan tok-tok syekh wali-wali mereka dan prinsip ajaran mereka sendiri banyak dok guna hadis-hadis rekaan hadis-hadis palsu atau guna sandaran-sandaran yang tak boleh disemak dan mimpi sesiapa boleh kata mimpi ataupun nak kata ilham tak ada siapa boleh nak check itu sebab tu dia kata nak bina untuk orang terima mimpi dan ilham daripada Tok Syekh tu mesti kena bina ketaksuban. Sebab itulah dalam kita tarikat-tarikat ni kita akan tengok mereka ni akan biasanya guna cerita-cerita magic ataupun mereka kata karamat atau guna reason adab untuk nak membina ketaksuban tahap buta terhadap guru mereka. Dan supaya jangan ada siapa-siapa yang yang boleh yang boleh pertikai. Kemudian kita tengok bab-bab amalan ataupun zikir ni tak pakai pun apa yang Nabi Sallallahu dan para sahabat amal ataupun ajar tapi apa yang direka-reka sendiri kononnya daripada mimpi ataupun kononnya ambil direct daripada Nabi Sallallahu dan so on. Wallahu taala alam. Apa nama saya rasa sekadar ini sahaja dulu perkongsian kita pada malam ini insya-Allah moga-moga memberikan manfaat kepada kita semua.